Indra Mekota. Terima kasih, Datuk Pengerusi. Saya mengambil peluang untuk membicarakan sedikit berkenaan perkara 50,000 itu pentadbiran undang-undang dan standard perburuhan. Saya cuba untuk mendapat sedikit ulasan daripada pihak kementerian. Memandangkan baru-baru ini kita ada exercise ataupun ikhtiar kita untuk mendaftar pekerja-pekerja asing dari seluruh negara kita, dan kita dapati jumlah itu dikatakan tercatat seramai 2.3 juta orang lebih. Ini daripada golongan yang mempunyai majikan dan dikatakan sebagai dalam lingkungan 1 sehingga 1.5 juta lagi yang tidak mempunyai majikan, yang dikatakan berkeliaran tetapi juga meraih gaji atau upah dalam sektor-sektor tertentu secara independen atau tidak melalui majikan yang tertentu. Saya nak tanya, di bawah perkara 50,000, sekiranya boleh kita timbangkan bahawa kerajaan sendiri telah menyatakan kerisauan kita bahawa jumlah yang dipungut atau dikutip oleh pekerja asing di dalam negara kita, tambah pula jumlah yang dihantar keluar melalui skim-skim remittance dan sebagainya bernilai tinggi. Tahun 2010 saja mencecah 21.2 bilion ringgit keseluruhan yang dihantar keluar, dan dijangkakan untuk tahun 2011 hingga akhir tahun ini jumlah itu dianggarkan sekitar 19.3 bilion ringgit. Saya nak tanya pendapat ataupun timbangan Kementerian Sumber Manusia. Setakat ini kita tidak ada satu had yang ataupun tidak ada satu peraturan yang begitu jelas untuk kita letakkan ke atas kedudukan pekerja asing ini dari segi menyekat mereka mendapat pendapatan yang dikatakan kurang daripada tahap yang boleh dikenakan cukai. Kita ada letakkan sekian lama satu peraturan di bawah Seksyen 107 B dan B1 di bawah Akta Cukai, yang mana hanya terikat kepada pegawai-pegawai dagang yang mempunyai pendapatan yang dilihat sebagai layak untuk dikenakan cukai saja, untuk dikenakan withholding tax atau cukai-cukai pegangan. Manakala yang di bawah tahap yang dibolehkan, mereka terlepas dan mereka bebas untuk menjalankan apa saja, simpanan, tabungan dan sebagainya. Begitu juga kepada soal remittance atau menghantar pulang wang-wang gaji atau pendapatan mereka. Saya minta supaya dipertimbangkan bahawa cukai pegangan ini boleh diperluaskan, sekiranya dapat kita cadangkan, diperluaskan kepada segala bentuk terimaan gaji ataupun perolehan daripada usaha yang diperolehi oleh pekerja asing di dalam negara kita. Cukai pegangan ini boleh kita lunaskan apabila mereka nak keluar meninggalkan negara kita melalui saluran rasmi ataupun tidak rasmi. Maka cukai pegangan ini boleh kita kenakan kepada semua orang yang dianggap sebagai pekerja asing yang bermasating dalam negara kita. Satu orang pun tidak boleh terlepas atas aspek cukai pegangan. Perkara ini perlu diusulkan dan boleh dijadikan satu peraturan baru, kerana majikan juga, sama ada majikan yang berbentuk rasmi atau tidak rasmi, juga boleh memainkan peranan atas mengusulkan cukai pegangan. Potongan boleh dibuat dalam bentuk bulanan, mingguan dan juga harian, sekiranya majikan diberi tanggungjawab untuk menjalankan aspek withholding tax ini atau cukai pegangan ini. Dan selalunya pengalaman saya ataupun feedback yang saya dapati, banyak juga di kalangan, ramai juga di kalangan pekerja asing yang sanggup meninggalkan negara kita tanpa tanpa melunaskan, tanpa meminta kelulusan ataupun meminta lunasan daripada cukai pegangan. Maksudnya, kalau ada cukai pegangan bernilai RM200-300, mereka sanggup untuk meninggalkan saja jumlah ini tanpa dituntut oleh mereka, untuk tujuan mereka keluar dan terus kembali kepada negara mereka. Ini terutama kepada bentuk-bentuk pegajian yang tidak rasmi, yang bersifat berkala, yang tidak ada hubungan secara rasmi di antara perjanjian majikan dengan pekerja. Saya dipahamkan
ada satu agensi seperti CLOP yang sedang mula untuk memikir melaksanakan aspek cukai pegangan walaupun tidak berlandaskan peruntukan di bawah Seksyen 107 cukai pendapatan ataupun cukai pegangan di bawah Akta Cukai Pendapatan, tapi mereka meletakkan kewajipan untuk sesuatu pekerja yang mendapat pendapatan dalam negara kita untuk memikirkan sejumlah wang yang harus dipungut atau diletakkan di bawah cukai pegangan. Walau apa sekalipun jumlahnya, walaupun dikatakan tidak sampai kepada satu tahap yang bidang kenaan cukai terhadap mereka, tapi dilakukan atau perlu dilakukan untuk tujuan apabila mereka untuk meninggalkan negara kita untuk melunaskan apa sahaja yang perlu mereka bayar. Dan peratusan daripada mereka yang sanggup keluar daripada negara kita tanpa menghiraukan baki tuntutan yang mereka perlu dapat ni sebenarnya lebih tinggi daripada mereka yang membuat tuntutan secara rasmi. Saya mengharapkan Kementerian Sumber Manusia meneliti perkara ini, dan sekiranya ada carangan, saya rasa agak menesabah untuk kita lakukan supaya pengurusan pekerja asing terutama dalam negara kita yang secara tidak rasmi boleh kita lihat lebih secara terurus. Terima kasih, Menteri.